Okey, meh kita teruskan pembelajaran kita meh untuk uh, bab yang kedua dalam uh, matematik tambahan KSSM tingkatan 5 ni untuk tajuk pembezaan dan dalam video kali ini meh kita akan bincangkan 2.3 iaitu pembezaan peringkat pertama. Okey meh. Ha, Okey cikgu. Amir ready dah meh? Ha ready dah cikgu. Okey, harap-harap kawan-kawan Amir pun ready juga eh. Okey, kita mulakan meh. Okey, mari kita mulakan pembelajaran kita meh berkenaan dengan pembezaan peringkat pertama ini dengan melihat bahagian yang pertama iaitu rumus terbitan pertama bagi fungsi y sama dengan ax kuasa n dengan a dan n adalah pemalar. Okey. Okey, juga Ah, uh, baik. Uh, berdasarkan kepada hasil penemuan daripada pelajaran yang lalu, meh, Ah, Amir kena tengok lah nota Amir ataupun Amir tonton semula lah video-video yang lepas eh. Ok, didapati dapat Ah, jika Y sama dengan 3X kuasa 2, maka terbitan bagi fungsi ini ataupun di Y dx-nya ialah 6X. Betul tak meh? Ah, ha, betul juga betul. Okey, daripada sini meh kita akan lihat polanya. Ah, bagaimana 6x ini diperolehi meh kita boleh kenal pasti pola dia meh ambil tengok eh. Bagaimana dapat 6 ni caranya ialah 2 darab dengan 3 6. Okey. Dan ambil tengok di sini kuasa x ni ialah 1 ya. Ha, ah, 1 maknanya kuasa x kuasa 2 ni dikurangkan 1 ya. Jadi 6x. Betul tak? Ah uh, betul juga betul betul. Okey, jadi daripada sini uh, pola yang dapat ditunjukkan adalah seperti ini eh. Hmm, okey. Boleh? Uh, ok, boleh juga. Uh, seterusnya, May, ada satu lagi fungsi iaitu Y sama dengan 2X kuasa 3, eh. Uh, meh, tengok baliklah nota meh tu, eh. Ha, uh, cikgu, saya tengok, cikgu. Okey, uh, bagus, bagus. Okey, apa yang Amir dapat dalam nota tu? Uh, 6X kuasa 2, cikgu. Uh, Okey, bagus. Uh, baik, daripada sini, meh, cuba meh tengok pola dia. Boleh tak Amir nyatakan pola yang dapat Amir lihat di sini? Uh, pola dia macam ni, cikgu. Uh, 6 ini ialah 3 darab 2. Uh, Okey, kemudian ha, uh, Kemudian cikgu, kuasa dia kurang 1 cikgu Sini 3 tolak 1 jadi 2 lah sini ha, uh, Okey, bagus-bagus Jadi maksudnya meh, pola dia menyamai seperti yang di atas tadi kan hmm, Betul cikgu Baik, dan satu lagi meh, kita ada fungsi y sama dengan 5x hmm, Jadi terbitan bagi uh, y sama dengan 5x itu ialah 5 Betul kan? Ha, uh, betul cikgu Okey. Dia juga menunjukkan pola yang sama seperti yang lain-lain ni, meh. Uh, betul ya uh, okey. Jadi daripada sini meh dapatlah kita buat satu kesimpulan secara am um, iaitu ha, uh, jika y sama dengan ax kuasa n maka dy per dx sama dengan hmm, n ini kan darab dengan a jadi an kemudian kuasa kurang 1 eh. ha, uh, jadi an X kuasa N tolak 1. Boleh, meh? Ha, uh, boleh juga, boleh. Ha, uh, okay. ha, uh, inilah dia rumus terbitan pertama ya bagi fungsi Y sama dengan AX kuasa N. Baik. Uh, cara kita menulis rumus ini, meh Boleh juga kalau kita tulis seperti ini, ya. Hmm, iaitu terbitan bagi AX kuasa N, eh? kita tulis sebagai D per DX kurungan AX kuasa N sama dengan a n x kuasa n tolak 1 eh. Uh, jadi kita juga boleh tulis seperti ini Uh, jangan pula kata ini dua rumus yang berbeza eh. Ini dua rumus yang sama eh. Cuma cara kita tulis saja yang nampak berbeza eh. Ah, uh, okey juga saya faham, saya faham. Uh, okey bagus. Baik, seterusnya eh, uh, kita lihat di sini. Tiga tata tanda bagi menyatakan terbitan pertama. Hmm. Amir jangan tak tahulah terbitan pertama tu apa. Apa meh terbitan pertama tu? Ha, oh, terbitan pertama tu di WDS aku Ha, ingat pun eh. Ingat kan Amir tak tahu. <laughs> eh, tahu cikgu, tahu. Ui, muka confident eh. Ha, mesti lah cikgu, mesti. <laughs> Okey. Tiga tata tanda bagi menyatakan terbitan pertama. Okey, yang pertama kita tulis seperti ini jika y sama dengan 2x kuasa 3 eh, contohnya maka dy per dx sama dengan 6x kuasa 2 Aa, apabila diberikan y dalam sebutan x eh, fungsi ini maka terbitan pertamanya ialah dy per dx ok jadi dy dx itu eh, disebut sebagai pembezaan y terhadap x hmm, ok Okey, cara kedua eh ditulis seperti ini. Ah jadi beza di atasnya eh, di atas digunakan y kan. Uh, di bawah ni, dia menggunakan tata tanda fungsi, iaitu fx, uh, kalau diberikan sebagai fungsi, meh, fx maka terbitannya ditulis sebagai f prime uh, f prime eh, prime time, prime minister uh, macam tu oh, cikgu, dia tak tulis di f per di x cikgu ya, <laughs> eh tak meh, kalau fungsi dia tak tulis macam tu eh. dia akan tulis f prime uh, cuba sebut meh uh, Prime cikgu ke Oh, ah, bagus eh Sedap bunyi dia meh <laughs> uh, jadi di sini sebutan pertamanya iaitu F prime kurungan X sama dengan 6X kuasa 2. Okay. Uh, dan meh F prime ini dinyatakan sebagai fungsi kecerunan. Eh? Amir uh, pernah dengar kan fungsi kecerunan ni? Uh, dah cikgu. Dalam video yang lepas cikgu dah hajar lah. Uh, Okey. Bagus. Eh? Baik. Seterusnya meh Cara yang ketiga kita akan tulis terus macam ni. Hmm. Okey, ni tulis secara langsung eh, iaitu terbitan kepada 2x kuasa 3 ialah 6x kuasa 2. Macam tu jelah. Ha, boleh meh? Ah, okey boleh, boleh. Okey meh, untuk slide ini kita akan lihat ya eh, beberapa contoh soalan eh bagi mendapatkan terbitan pertama bagi fungsi y sama dengan ax kuasa n eh. Ah, ha, meh tengok di sini ada 3 contoh fungsi ya. Eh. Uh, yang pertama diberikan seperti ini yang kedua diberikan Y dalam sebutan X dan yang ketiga diberikan dalam bentuk tata tanda fungsi iaitu Fx ni eh? Uh, okay. jadi bagaimana cara untuk mendapatkan terbitan pertama bagi fungsi Y sama dengan AX kuasa N ini kita akan gunakan rumus lah uh, kan uh, Okey juga okey. Okey di sini weh untuk soalan yang pertama ni kita nak dapatkan terbitan bagi 3/4x kuasa 2. Ah tengok di sini apa yang cikgu lakukan eh. Ah cikgu tak boleh dapatkan terus terbitannya. Ah kenapa? Bila kita nak gunakan rumus ini, maka sebutan ini meh kita mesti tukar dulu ke dalam sebutan ax kuasa n. Ah kita mesti susun semula sebutan ini meh sampai dapat kita tulis dalam bentuk ax kuasa n. Hmm. Okey, macam ni kan, kalau per X kuasa 2 ni, kita bawa naik atas sebagai X kuasa negatif 2. Jadi, maknanya di sini uh, 3 per 4 itu adalah A, manakala negatif 2 ni adalah N. Okey, apabila sebutan itu telah pun uh, berbentuk A X kuasa N, barulah kita boleh guna rumus ni, betul tak? Haa, uh, betul juga betul. Okey, jadi kita gunakan rumus ni, negatif 2 ni, darabkan dengan 3 per 4 kemudian kuasa kurang satu ya maka kita ringkaskan meh akhirnya kita dapat tulis seperti ini hmm, maka inilah jawapan dia hmm, boleh ha, boleh juga boleh okey uh, Amir nak tunjukkan tak soalan B ni ha, boleh juga Amir try juga eh? uh, okey bagus uh, untuk soalan B ni cikgu, uh, jika diberikan uh, Y dalam sebutan X maka terbitan pertamanya bermaksud dy per dx itu. Uh, okey betul bagus. Jadi, cikgu, sebelum kita nak dapatkan terbitan pertamanya, uh, sebutan itu mesti ditulis dalam bentuk AX kuasa N, cikgu. Uh, Okey, bagus, meh. Teruskan, meh. Jadi, maknanya di sini, cikgu, punca kuasa 2X ini, kita mesti tulis dulu sebagai X kuasa 1 per 2, cikgu. Uh, ya, yeah, betul, meh. Uh, bagus. Teruskan, meh. Ah, okay, cikgu, di peringkat ini kita telah pun menulis ke dalam bentuk AX kuasa N, cikgu. Di mana A dia ialah 1 per 3 dan N dia ialah 1 per 2. Ah, kemudian, cikgu, kita gunakan rumus. Maka, kita boleh tulis seperti ini, cikgu. 1 per 2 ni, kita darabkan dengan 1 per 3. Kemudian, kuasa dia kurang 1, cikgu. Haa, uh, okay, bagus, bagus. Okey, kemudian, cikgu, kita ringkaskan. Dan akhirnya, cikgu, kuasa negatif 1 per 2 ni kita bawa turun ke bawahlah dan kita tulis dalam bentuk punca kuasa 2. Nanti akhirnya cikgu dapatlah jawapan seperti ini. Ah, okey, bagus bagus bagus. ok, soalan C meh, macam mana meh? Soalan C amik nak terangkan ke, cikgu nak terangkan? Ah, cuba sekali lagi juga eh. Ah, boleh, teruskan. ok, soalan C cikgu. Ah, yang ni senang sikit cikgu sebab ah ni dah pun dalam bentuk ax kuasa n. Jadi cikgu kita boleh dapatkan teruslah terbitannya. Ah, okey, bagus bagus di sini cikgu kalau diberikan dalam bentuk tata tanda fungsi, maka terbitannya cikgu ditulis sebagai f prime. Jadi cikgu kita ringkaskan dan akhirnya cikgu kita dapatlah jawapan dia. Inilah jawapan dia negatif enam x kuasa lapan. Ah okey betul meh bagus. Macam mana meh okey senang ke? Ha, ah, senanglah juga cikgu sebab dah ada rumus cikgu ganti je lah dalam rumus tu. Ah kan makin senang dah pembezaan ni betul tak? Ah betul lah cikgu. Ha, pembezaan prinsip pertama yang cikgu ajar sebelum ni tu yang saya pening cikgu. Ini bila ada rumus ni jadi mudah lah. <laughs> Kamu nak mudah je, meh ah, Ha, biasalah cikgu. <laughs> ok, meh Untuk slide yang seterusnya ni, kita akan lihat eh, bahagian yang kedua iaitu terbitan bagi fungsi yang melibatkan penambahan dan penolakan. Hmm, contohnya di sini eh. Bezakan setiap yang berikut. Ah, uh, bezakan tu maksudnya dia suruh kita cari terbitan lah. Eh? Okey juga. Okey. Ambik tengok sini ada tiga contoh soalan di sini ya. Eh. Okey, jadi sekarang ni untuk dapatkan terbitan bagi setiap fungsi ni kita perlu faham tentang apa yang dituliskan di bawah ni. Hmm. Apa yang dituliskan di sini meh ialah terbitan bagi fungsi f tambah fungsi g ya. Eh. Ha nampak? Dia akan sama dengan terbitan bagi fungsi f tambahkan dengan terbitan bagi fungsi g. Ambik faham tak ni? Uh, nanti cikgu Ambil fikir sekejap <laughs> Eh nampak macam seorang profesor Sedang berfikir eh Ah, <laughs> uh, Cikgu ambil faham cikgu Maksudnya di sini cikgu Kita kena terbitkan Setiap sebutan ni cikgu kan Ah, Betul weh Ah, Kita kena terbitkan Setiap sebutan ni hmm, Jadi maksudnya kat sini Kita akan dapat nanti macam ni lah Ah, terbitan bagi 4X kuasa 3 ialah 12X kuasa 2 ah, Terbitan bagi 2X kuasa 2 ialah 4X Terbitan bagi 6X ialah 6 Terbitan bagi 7 ialah kosong eh. Okey, maka ah, inilah jawapan kita Okey, soalan B ah, Amai nak buat ke cikgu nak buat? Macam Cik mana cikgu eh? <laughs> eh, tadi profesor lah sangat <laughs> Itu tadi cikgu <laughs> Okey Ah, tak apalah cikgu tunjukkan dah eh. Okey untuk soalan B eh kita perlu apa? Uh, kita perlu kembangkan dulu. Hmm nampak? Okey bila dah kembangkan maka kat sini dapatlah terbitannya. Mudah saja meh. eh. Okey terbitan bagi 9 ialah kosong, terbitan bagi negatif -12x ialah negatif -12 dan terbitan bagi 4x kuasa 2 ialah 8x eh. Maka inilah jawapan dia. Oh, senang hmm. je kau eh. Ha, ah, senanglah. Apa susahnya? Okey, soalan C pula. Hmm, Amin nak cuba. <laughs> cikgu, cikgu teruskan lah cikgu. Biar Amin semak. Uish. <laughs> cikgu buat kamu semak lah pula eh. Hmm, kurang asam eh. <laughs> Okeylah, lah, tak apalah. Cikgu tunjuk pun tak apa eh. Okey. Di sini eh, apa yang patut kita buat ialah kita kembangkan dulu eh. Yang di atas ni kembangkan. Okey. Kemudian setiap sebutan ni eh, kita ringkaskan dulu. Kita bahagikan semua dengan X. Hmm. Jangan terus nak cari dy dx eh. Okey, bahagikan dengan X setiap sebutan dia jadi macam ni. Okey. Kemudian di sini meh, nampak tak? Ah uh, satu per X ni kan. Uh, kita tak boleh lagi cari terbitan dia. Jadi kita kena naikkan X ni ke atas jadi kuasa negatif 1. Ah uh, maka kita tulis macam ni. Nampak tak? Ah uh, okey Ah okay. uh, barulah kita boleh dapatkan terbitan dia meh. Macam itulah eh. Okey, jadi terbitan bagi F ni iaitu F prime 2X jadi 2. Kemudian 1 terbitannya lah kosong uh, ni negatif x kuasa negatif 1 eh negatif 1 darab negatif depan ni jadi positif uh, kuasa kurang 1 eh jadi kuasa negatif 2 uh, kemudian jangan tinggal jawapan macam ni meh kita turunkan lah ke bawah eh jadi akhirnya kita tulis macam nilah inilah jawapan akhir kita ah hmm, uh, okey okey eh cikgu kalau tinggalkan jawapan kuasa negatif 2 ni takkan tak boleh cikgu Ah, boleh tu boleh meh tapi nanti bila kita masuk bahagian aplikasi pembezaan bila kita nak selesaikan suatu masalah tu ah, kita tak bolehlah letak kuasa negatif 2 ni jadi susahlah pengiraan kita faham tak Ah okey gitu okey ah, jadi maksudnya meh kita jangan biasakan tinggalkan jawapan akhir kita dengan kuasa negatif seperti ini ya eh. Boleh eh Ah okey gitu okey Wahann Okey, meh untuk slide yang seterusnya ni kita akan tengok bahagian C iaitu terbitan pertama fungsi gubahan eh. Okey, di sini kita buat satu aktiviti penerokaan eh iaitu cari dy dx bagi fungsi berikut. Ha, ada dua fungsi di sini. Ambil ah, tengok eh, soalan A dengan soalan B ni dia lebih kurang sama meh. Nampak tak? Betul, -mm, betul cikgu. Apa beza dia meh? Ah, uh, bezanya cikgu di sini kuasa 2, di sini kuasa 4. Kemudian ni sama cikgu sini 2x tambah 3 Di sini pun 2x tambah 3 Ah, ok Jadi sekarang meh untuk soalan yang pertama ni hmm, Yang ini Amir pun dah tahulah Kita kembangkan ya Kembangkan Kemudian kita carilah lah dx ni dan dapat Kan? Ah, ok, yang terpaham ni tu Ok, bagus Jadi sekarang meh Isunya sekarang ialah Kalau dia kuasa dia 4 Kita tak boleh guna kaedah ni meh Sebab di sini kita boleh kembangkan Sebab di sini kuasa 2 kan? Ha, betul je Uh, tapi kalau kuasa empat, kita tak boleh nak kembangkan. Uh, nak kembangkan dah jadi susah dah. Uh, jadi di sini, apa patut kita buat? Hmm, macam mana cara kita nak cari dy per dx? Uh, caranya, me, di sini, kita kena pertimbangkan sebagai gubahan dua fungsi. Faham tak? Uh, tak faham, itu. <laughs> Ui, straight forward, meh. <laughs> Berterus terang, eh. <laughs> Nah, ha, Ayat jaga memang tak faham <laughs> Nak faham apa kan? Baru nak belajar kan? Ok uh, Pertimbangkan sebagai gubahan dua fungsi tu Maksudnya di sini meh. ha, uh, 2x tambah 3 ini Kita pertimbangkan sebagai satu fungsi ha, uh, Iaitu kita nyatakan Sebagai fungsi u hmm. Jadi nampaknya di sini meh akan wujud dua fungsi lah. Satu U sama dengan 2X tambah 3. Satu lagi ialah Y sama dengan U kuasa 4. Uh, kan 2x tambah 3 tu kita dah ambil sebagai u Itu uh, jadi y sama dengan u kuasa 4 betul tak? Uh, betul cikgu Ah uh, ha, tu yang dikatakan pertimbangkan sebagai gubahan dua fungsi. Ada dua fungsi di sini, satu untuk u, satu untuk y. Boleh? Ah, uh, okey cikgu, okey cikgu, faham, faham. Okey, meh langkah seterusnya meh kita akan gunakan satu petua yang dipanggil petua rantai eh. Ha, uh, okey. Ambil tahu petua rantai? Ah, uh, pernah dengar cikgu, tapi dah tak berapa ingat dah cikgu. <laughs> Kamu ni semuanya tak ingat eh. Baik, petua rantai eh. Ah ni dia petua rantai. dy per dx sama dengan dy per du darab du per dx. Okey, dalam petua rantai ni meh, kalau ambil nak tengok pola dia seperti ni eh. Di sini du, di sini du. Kalau du ni kita potong, dia akan dapat dy per dx lah sama yang sebelah kiri ni. Betul tak? Ah, betul juga betul. Ah, itulah dia meh, petua rantai. Ah, maka daripada situ meh, Uh, dapatlah kita tulis seperti ini eh? uh, di sini eh? kita perlukan dy per du eh? uh, y sama dengan u kuasa 4 uh, jadi dy per du ialah 4 ok, darab dengan uh, kuasa tu kurang 1 jadi 3 jadi 4 u kuasa 3, betul? Uh, betul juga, ok, ok, okay darab dengan du per dx uh, du per dx ialah 2 lah ok, mas, terus ni, kita gantikan u tu sebagai 2x tambah 3 dan kemudian kita ringkaskan, eh? dapatlah jawapan dia inilah dia, eh Ah, okey cikgu okey. Ah cikgu, ah nak tanya sikit. Kenapa cikgu tak darabkan 8 dengan 2 ni cikgu jadi 16? Eh, mana boleh darab meh? Sebab sini kan ada kuasa 3 ni, eh. Jadi bila ada kuasa 3 ni tak boleh lah darab ke dalam ni, eh. Oh, okey okey cikgu. Okey meh, di sini meh kita sebenarnya boleh gunakan satu kaedah yang lebih mudah meh, iaitu kita gunakan kaedah secara langsung tau. Eh. Jadi maknanya di sini kita tak perlu menggunakan petua rantai. Uh, jadi, kaedah secara langsung ni, meh, dia lebih mudah, meh. Okey, dia macam mana tau, meh, cara kaedah secara langsung ni? Haa, uh, macam ni, meh. Uh, dia sebenarnya kat sini, meh, kalau dia tak tulis apa-apa depan ni, maksudnya sebenarnya dia ada iaitu satu, eh. Cuma satu tak ditulis, kan? Haa, uh, okey juga, ok. Haa, uh, baik. Kemudian, meh, pola dia akan macam ni, eh. Uh, meh tengok. Empat ni, dia akan darabkan dengan satu. Okey. Kemudian, kuasa dia kurang satu. Haa, uh, macam kita cari terbitan biasa tu. Haa, uh, okey juga, ok. Kemudian, meh, uh, di sini, ujung ni di sini kita akan darabkan dengan terbitan fungsi yang duduk dalam kurungan ni. Ha, uh, terbitan bagi 2x tambah 3 tu. Ha, uh, 2x ni terbitannya 2 kan? Kemudian 3 terbitannya ialah kosong. Hmm, maka terbitan 2x tambah 3 ialah 2. Nampak tak? Ha, uh, Okey juga ok. Ha, uh, itulah dia pola dia. Kemudian kita ringkaskan tak meh? Ha, ringkaskan dapatlah jawapan. Sama kan? Eh mudah je gue eh. Ha, lah yang cikgu kata. Kaedah ni lebih mudah eh. Ha, lepas ni rasa-rasanya Amir akan guna kaedah ni cikgu. Tak guna petuk rantai ni. <laughs> eh, jangan macam tu meh. Tak boleh meh. Eh? Sebab apa? Amir kena tahu juga petuk rantai ni. Eh, ya ke Kenapa ya? Ha, sebab nanti bila kita belajar tentang aplikasi pembezaan meh, ha, kita akan kena guna petuk rantai ni. Oh, tak boleh lari lah cikgu eh. <laughs> Ok meh, untuk slide yang seterusnya ni kita lihat uh, beberapa contoh soalan meh bagaimana untuk mendapatkan terbitan pertama bagi suatu fungsi gubahan eh. Uh, ok juga. Ok, untuk soalan yang pertama ni meh, soalan A, uh, kita akan gunakan petua rantai eh. Ok, jadi untuk gunakan petua rantai macam mana caranya? Ok, kita ambil fungsi yang dalam kurungan ni meh iaitu 5 tolak 2x ni kita tuliskan sebagai fungsi U kemudian kita dapatkan terbitannya iaitu du per dx iaitu negatif 2 eh? ok dan seterusnya eh, di sini kita tuliskan y sama dengan 2 per 3 u kuasa 9 dan kita dapatkan terbitannya iaitu 6 u kuasa 8 kemudian kita gunakan petua rantai eh? hmm, jadi di sini kita masukkan je lah eh? Uh, dy per du dan juga du per dx eh? kemudian kita ringkaskan dan akhirnya kita gantikan uh, u itu sebagai 5 tolak 2x, maka inilah jawapan kita, uh, boleh meh? Uh, boleh cikgu, boleh ok, kita tengok soalan B uh, soalan B ni meh uh, Amir nak tunjuk ke, cikgu nak tunjuk uh, cikgu, meh try cikgu eh uh, ok, bagus tapi cikgu, Amir nak guna kaedah cara-cara uh, langsung boleh tak? ha, <laughs> ah, suka hati kamu lah meh ha, ah, tunjukkan uh, ah, ok cikgu sebelum kita gunakan kaedah tu uh, ah, punca kuasa 2 ni cikgu kita kena tukar dulu kepada kuasa 1 per 2 cikgu uh, ah, ok betul bagus uh, ah, ok cikgu kita gunakan kaedah secara langsung maka kita dapat terus lah cikgu macam ni Hmm, terangkan sikit meh macam mana uh, ah, macam ni cikgu kuasa 1 per 2 ni kita darabkan ke hadapan jadi 1 per 2 di sini Kemudian kuasa 1 per 2 ni kita akan tolak 1 Kemudian cikgu kita akan darabkan dengan terbitan fungsi yang dalam kurungan ni ha, Jadi 3x kuasa 2 ni cikgu akan jadi 6x lah Dan 5 terbitannya lah kosong ha, Kemudian cikgu ha, kita ringkaskan ni 1 per 2 tolak dengan 1 jadi kita boleh tulis seperti ini. dan seterusnya cikgu, kita ringkaskan 2 dengan 6 ni akan jadi 3x. Dan kemudian di sini cikgu, kuasa negatif 1 per 2 ni kita turunkan ke bawah. Dan kuasa 1 per 2 tu cikgu, kita akan tulis dalam bentuk punca kuasa 2. Jadi akhirnya cikgu, kita boleh tulis macam ni lah. Ha, ah, ok, betul-betul. Bagus. Eh? Ok, okay meh. Untuk slide yang seterusnya ni, kita lihat bahagian D ya. Iaitu terbitan pertama fungsi hasil darab eh. Uh, cikgu, fungsi hasil darab tu apa cikgu eh? Uh, fungsi hasil darab tu meh Ialah satu fungsi Yang melibatkan pendarapan dua fungsi uh, Amin tengok di sini uh, Ni 3X tambah 2 ni satu fungsi uh, Di sini X kuasa 2 tolak 1 juga satu fungsi Jadi ada pendarapan dua fungsi kan? Uh, itu dipanggil fungsi hasil darab uh, okey cikgu Cikgu maksudnya uh, Kalau ada fungsi hasil darab Maka adalah fungsi hasil bagi Betulkah, uh, Betul ke cikgu? Betul meh Fungsi hasil bagi kita akan lihat bahagian seterusnya nanti eh Ha, uh, okey okey. Ha, uh, baik. Untuk terbitan pertama fungsi hasil darab ni meh kita boleh gunakan kaedah yang pertama dipanggil kaedah pengembangan. Ini cara yang paling mudah uh, caranya ialah kita kembangkan lah. Okey, seterusnya meh kita gunakan rumus untuk dapatkan terbitan pertama. Ha, uh, maka dapatlah kita tulis seperti ni ya. Eh. Jadi 3x kuasa 3 akan jadi 9x kuasa 2. Negatif 3x akan jadi negatif 3 eh. 2x kuasa 2 jadi 4x eh. 2 jadi kosong. Okey, kemudian kita susun atur semula, maka inilah jawapan kita eh. Okey, selain daripada kaedah yang pertama ni, kita boleh juga gunakan kaedah kedua iaitu menggunakan petua hasil darab eh. Okey, petua hasil darab diberikan seperti ini. Hmm. Sekarang ni kita tengok contoh. Hmm. Kita ambil fungsi ni. Ha, kemudian ni fungsi yang sebelah kiri ni iaitu 3x tambah 2 ni, kita ambil sebagai u. Okey, manakala yang sebelah kanan ni kita ambil sebagai V lah. Nampak tak? Ah okey. Jadi di sini ambil tengok eh kalau berdasarkan kepada petua hasil darab ni dia perlukan terbitan bagi V ataupun dia perlukan dV per dx, dia perlukan du per dx. Betul tak? Hmm, betul juga. Ha, jadi kita carilah setiap satu ni. du per dx ialah 3, dV per dx ialah 2x, kan? Ah hmm, okey okey, okey. Ha, kemudian eh kita follow je lah dalam rumus ni. Ganti masuk je lah. Oh, betul juga juga eh. Ha, ah, di sini meh, ha, ah, kita darabkanlah ke dalam eh, kita ringkaskan eh. Okey, akhirnya meh dapat kita tulis seperti ini eh. Okey, kita boleh ringkaskan lagi tu. Ha, ah, dan akhirnya kita ringkaskan dapatlah jawapan 9x kuasa 2 tambah 4x solat 3. Ha, ah, kan sama dengan kaedah satu ni, betul tak? Cikgu, uh, kalau dalam exam ni kita boleh pilih juga eh, sama ada nak kaedah satu ataupun kaedah dua. Ah, ha, betul meh. Ha, ah, kita boleh pilih. Ha, uh, kalau macam tu cikgu, saya akan pilih kaedah satu lah. <laughs> Ha, kenapa? Ya, eh, jauh lebih mudah cikgu. Senang kembangkan dia. Oh, tapi tak boleh juga, Meh. Ah, ha, Meh kena tahu juga betul hasil darab ni. Ha, oh, eh, ya kat Pasal apa? Dalam situasi-situasi tertentu, Meh, betul hasil darab ni perlu gunakan. Faham tak? Oh, macam tu cikgu, eh? Tak boleh lari lah cikgu, eh? <laughs> Okey, meh, di sini cikgu nak bagi satu tips, eh. Uh, petua hasil darab ini, meh, kita boleh ringkaskan supaya kita dapat lihat lebih mudah, meh. Ah uh, kita tulis seperti ini, nampak? Hmm, tak payahlah kita tulis dv per dx, du per dx ni, meh. Nampak serabut, Amir ah, pun rasa nampak macam susah, kan? Jadi, dv per dx ni, meh, kita tulis sebagai v prime. Du per dx, kita tulis sebagai u prime. Ah, oh, betul juga, cikgu, eh. Tulis macam ni lagi mudah, cikgu, kan? Uh, kalau cikgu, meh, cikgu suka tulis yang di bawah ni, lah. Uh, taklah serabut sangat meh kan. Jadi nampak pun lebih mudah. Betul tak? betul Okey meh, untuk slide yang seterusnya kita lihat uh, dua contoh soalan di sini iaitu melibatkan terbitan pertama fungsi hasil darab eh. Okey, bezakan setiap yang berikut. Okey, soalan A eh. Okey, di sini uh, kita ambil 4x tolak 3 itu sebagai u dan x tolak 4 kuasa 5 sebagai v kemudian setiap satu ni kita dapatkan terbitannya iaitu du per dx sama dengan 4 dan dan dv per dx kita akan dapat 5 kurungan x tolak 4 kuasa 4 darab 1 kemudian kita gunakan petua hasil darab okey? ok ok meh seterusnya kita gantikan eh u okey kemudian darabkan dengan v prime ataupun dv per dx di sini tambahkan dengan v darabkan dengan u prime ataupun du per dx eh di sini Okey. Kemudian kita ringkaskan ya. Ah, eh? uh, cikgu. Ah, uh, tak fahamlah lagi kenapa cikgu tulis macam ni eh. Ah, uh, okey, macam ni weh. Ambil tengok ya, eh. di sini x tolak 4 kuasa 4 kan. Di sini ada x tolak 4 kuasa 5. Jadi kita faktorkan x kuasa 4 tolak 4 tu. Uh, okey, jadi cikgu faktorkan, cikgu letakkan di luar lah. Okey, bila faktorkan, maka yang tinggal di sini meh, iaitu 4x tolak 3. Kemudian di sini yang tinggal 5 lah kan? Uh, betul juga. Okey. Okey. Di sini kan? Kan ni S4 kuasa 5 kan? Cikgu dah bawa keluar 4. Maka tinggallah 1 kat sini. Kemudian ni darab 4. Uh, Okey juga. Okey. Faham-faham. Okey. Terus ni meh. Uh, di sini kita ringkaskanlah lah uh, yang dalam kurungan ni kan? Hmm, kita darabkan ke dalam apa semua ni. Ringkaskan. Dan akhirnya meh. Dapatlah kita tulis seperti ini. Uh, jadi inilah meh. DYDS dia. Boleh meh? Ha, okey okey. Okay, meh untuk soalan B ni, uh, ini juga merupakan fungsi hasil darab eh uh, di mana x kuasa 2 ni adalah u, okey u sama dengan x kuasa 2. Aa, uh, dan punca kuasa 2 2x solat 1 itu adalah V ok, jadi setiap satu ni kita dapatkan terbitannya ok, du per dx ialah 2x ok, terbitan bagi V, ok, sebelum kita dapatkan terbitan, kita tuliskan sebagai kuasa 1 per 2 Uh, ni macam kita belajar fungsi gubahan tu lah eh? ok, yang akhirnya uh, kita dapat T terbitan bagi V ialah 1 per punca kuasa 2 2 X tolak 1, uh, yang ni tahukah, hmm, tahu kan meh? tahu cikgu tahu ok, seterusnya meh, kita gunakan petua hasil darab hmm? kita tuliskan U di sini kemudian darabkan dengan V prime, ataupun D U per D X tambahkan dengan V, darabkan dengan u prime du per dx hmm, boleh? Ha, boleh juga ok kemudian kita ringkaskan dah uh, kita jadikan satu pecahan tunggal meh di sini Okey, akhirnya kita dapat tulis seperti ini ok kemudian kita ringkaskan ringkaskan dan ringkaskan uh, dan akhirnya meh dapat kita tuliskan jawapan akhir kita sebagai uh, x kurungan 5x tolak 2 per punca kuasa 2 2x tolak 1 ok meh Amin nak tanya apa-apa kat sini? Uh, cikgu, uh, Amir tak berapa faham lah cikgu ni, ni. yang cikgu buat ni. Ah, Okey. Ini meh dia berkaitan dengan kemahiran algebra eh. Nah, di sini meh Amir kena tengok balik bagaimana cara untuk menjadikan dua pecahan sebagai satu pecahan tunggal. Boleh? Ah, Okey cikgu, okay. Ah, nanti Amir study balik lah cikgu algebra tu. Ah, Okey, bagus-bagus eh. Okey meh untuk slide seterusnya ni meh kita akan lihat bahagian E iaitu terbitan pertama fungsi hasil bahagi eh. Uh, jadi fungsi hasil bahagi ialah fungsi yang melibatkan pembahagian dua fungsi eh uh, 3x kuasa 2 bahagi dengan 2x tambah 1. Okey. Jadi bagaimana caranya meh? Kita akan gunakan satu petua yang dipanggil petua hasil bahagi. Hmm petua hasil bahagi meh diberikan seperti ini. Ah uh, macam mana meh? Okey tak? Wow, cikgu. <laughs> Suka, yeah. meh? Haa, eh? uh, seronok, Aiko. Okey, di sini dia perlukan U dan perlukan V, kan? Uh, U itu merujuk kepada fungsi yang di atas tu, iaitu 3X kuasa 2. Uh, manakala, yang di bawah 2X tambah 1 tu adalah V. Hmm, okey. Kemudian, setiap satu ni kita perlukan terbitannya. Maka, carilah. DU per DX dan dapatkan DV per DX. Dan okay. uh, okey? Haa, okey juga. Haa, uh, kemudian salin balik je lah, meh? Petua hasil bahagi ni, masukkanlah. Uh, di sini kan? V. Hmm. Gantikanlah V kat sini. Kemudian kita perlukan apa? DU per DX. Ha, uh, gantilah 6X kat sini. Ha, uh, tolak. Okey. Kemudian U. Uh, tulislah balik U kat sini. Ha, uh, darabkan dengan DV per DX. Ha, uh, dua ni. Tulis kat sini. Kemudian bahagi dengan V kuasa dua. Betul tak? Ha, uh, kan mudah je, meh. Hmm, betul juga je, meh. <laughs> Tapi bila tengok-tengok macam tu, nampak macam terkejut lah, Igo. Alah meh mula-mula aje -mula eh. Bila dah biasa nanti Amir pun tak pelik dah dengan benda ni. Ha betul juga juga eh. <laughs> ha, kemudian meh kita ringkaskan jelah meh. Hmm darabkan 6x ni ke dalam. Okey, kemudian ringkaskan akhirnya ha dapatlah kita tulis jawapan I kita seperti ni. Kan? Ha macam mana meh? Menarik tak? Ha, menarik tu memang menarik tu. Tapi pening jugalah. <laughs> Apa lah nak pening-pening ke? -pening, -pening ha, okey meh kalau Amir tak mau pening meh, ha cikgu bagi satu tips. Uh, bila tulis petua hasil bagi ni Amir janganlah tulis macam ni uh, dia banyak nak tulis ni serabut eh uh, jadi Amir ringkaskan jadi macam ni nampak Ah, uh, kan senang jadi di U per DX tu kita tulis U prime je meh uh, betul juga je deh, macam hasil darab tadi juga kan uh, itulah macam tadi lah nampak tak uh, kan jadi lebih mudah hmm, betul juga betul Okey meh untuk slide seterusnya meh kita lihat beberapa contoh soalan di sini ya eh? Uh, untuk mendapatkan terbitan pertama fungsi hasil bagi ya eh. Okey soalan A meh. Okey di sini meh kita mulakan dengan cara kita tulis dulu petua hasil bahagi ni. Uh, kemudian meh kita kenal pasti yang mana U yang mana V eh. Uh, U yang sebelah atas, V yang sebelah bawah. Uh, seterusnya meh untuk mudah kita gunakan petua hasil bahagi ni meh. Uh, cikgu bagi tips. Ah uh, tips ni macam ni meh. Ha uh, kita tulis uh, dalam bentuk sangka kosong ni meh. Ah uh, ni burung eh. Ah, kita tulis angka kosong macam ni Kemudian baru kita masukkan burung-burung dia oh, Okey juga, okey juga Okey, jadi Amir tengok satu-satu di sini ah, Kita isi dulu yang bahagian bawah ni Amir ah, Bawah ni apa dia? V kan? Ah, kita tulis ame ah, V kat situ Hmm, kan? Uh, okey juga, okey Kemudian kita perlukan apa di sini? V kan? Ah, v lagi, tulis sini V ha. Ah. Okey dalam sangka yang kedua ni meh, Kita perlu apa? Kita perlukan U' kan? Okey. Cikgu nak tanya, U prime apa meh? Uh, ah, U prime 4 dah cikgu. Ha, 4 dah. Kita tulis tu. Okey. Kemudian meh, di dalam sangkai yang ketiga ni, apa dia? U kan? Okey, U tu apa dia meh? 4x 3 cikgu. Yes, okey. Okey, seterusnya di sini perlukan apa? V prime. Okey, V prime apa meh? Uh, ah, 2x cikgu. Ha, tu. Senang kan? Hmm, oh, betul juga cikgu eh. <laughs> Okey, seterusnya meh, apa lagi? Uh, ha, ringkaskan je lah. Ha, ringkaskan ni dah tak ada masalah. Betul tak? ya, ha, cukup betul. Okey, jadi akhirnya meh, ringkas-ringkas-ringkas. Sampailah dapat jawapan paling ringkas, maka inilah jawapan kita. Hmm, Okey, cikgu faham, cikgu faham. Ha, mudah kan? Ha, mudah apa cikgu eh? Ha, mudah sebenarnya meh. Nampak je susah eh. Okey, seterusnya meh, untuk soalan B. Ambil tengok eh. Ah, ha, macam tadi juga eh, kenal pasti dulu yang mana U, yang mana V. Okey, jangan terbalik lah eh. Ha, uh, okay juga. Okay, jadi daripada sini ha, uh, tuliskan uh, sangka burung ni. Hmm. Okay, kemudian kita isikan uh, burung-burungnya. Ha, uh, Mula-mula meh kita tulis V dulu. Okay. Kemudian apa yang perlu kat sini V kan? Ha, uh, ni V. Kemudian kita perlu apa? U prime. Uh, ha, ni U U prime. Uh, ha, satu kan? Okay. Kemudian kita perlu apa? U. Mm -hmm. X. Ha, uh, kemudian kita perlu apa? v prime ha, Apa dia v prime ha ni v prime kan ah ha, macam mana nak dapat v prime ni ah ha, ini berkaitan dengan yang fungsi gubahan tu kan ah ha, ambil buatlah di luar di sini kemudian dah dapat jawapan masukkan dalam ni boleh eh uh, okay, cikgu, okay, okay. ha okey cikgu okey okey ah kemudian meh kita ringkaskan jadi meh bila kita ringkaskan akhirnya kita dapat jawapan seperti ini ya eh? uh, okey meh macam mana meh ah uh, cikgu Amir faham cikgu tapi cikgu, uh, masalah Amir sekarang ialah ame uh, Amir tak berapa faham lah cikgu Tak berapa kerti lah untuk meringkaskan ni cikgu Sampai dapat jawapan akhir ni Ah, ok Jadi Amir sebenarnya kat situ adalah masalah kemahiran algebra Amir tu eh Ok, jadi caranya Amir sekarang ni macam ni Amir cuba cari kawan-kawan Amir yang tahu Ataupun Amir jumpa guru Amir dekat sekolah Ah, Minta panduan cikgu kat sekolah eh Ah, sebab apa? Di sini cikgu tak dapat nak terangkan satu persatu, meh. Eh? Ha, ah, Okey, cikgu. Okay, cikgu. Ah, tak apa, cikgu. Nanti Amir jumpa kawan Amir. Ha, ah, Okey, ha, ah, bagus, bagus. Eh? Okey. Okey, meh. Ini adalah slide yang terakhir, meh. Ah, di sini merupakan kesimpulan eh, kepada pembelajaran kita berkenaan dengan pembezaan peringkat pertama, ya. Okey. Yang pertama, kita belajar tentang rumus terbitan pertama fungsi Y sama dengan AX kuasa N. Okey, rumusnya diberikan sebagai okey, a n x kuasa n tolak 1 eh. Kemudian yang kedua kita mempelajari tentang rumus terbitan pertama fungsi y sama dengan kx. Okey, jadi terbitan kepada kx ialah k di mana k adalah pemalar eh. Kemudian seterusnya yang ketiga berkenaan dengan rumus terbitan pertama suatu pemalar eh. Ha, iaitu suatu pemalar terbitannya ialah kosong. Okey, dan seterusnya ialah terbitan bagi fungsi penambahan dan penolakan, Aa, di mana untuk mendapatkan terbitan bagi fungsi ini kita perlu terbitkan satu sebutan ke satu sebutan, ya. Okey, selain daripada itu kita mempelajari juga tentang petua rantai yang digunakan untuk mendapatkan terbitan pertama fungsi gabungan, eh, ini petua rantai. Aa, dan seterusnya kita mempelajari tentang petua hasil darab, okey untuk kita menentukan uh, terbitan bagi fungsi hasil darab dan yang terakhir kita mempelajari tentang petua hasil bagi untuk menentukan terbitan pertama bagi suatu fungsi hasil bahagi okey ah uh, okey boleh tak okay, okay, ah juga boleh Okey, maka dengan ini meh sampai di sini saja dulu uh, pelajaran kita berkenaan dengan pembezaan peringkat pertama eh. Kita akan ikuti pembelajaran seterusnya dalam video yang seterusnya meh. Okey, cikgu terima kasih go. Okey, sama-sama.